on the status of privatizations of Benin Port. So the minister has confirmed that the Syarikat Seaport Terminal Johor Sdn Bhd telah diperakukan sebagai pembidar yang berjaya bagi cadangan penswastaan pelabuhan Pulau Pinang melalui pemilikan equity di dalam Benin Port Sdn Bhd. Rundingan dengan pihak syarikat mengenai perjanjian penswastaan masih dijalankan. Salah satu syarat yang akan dimasukkan dalam perjanjian penswastaan adalah supaya syarikat yang berjaya menanggung kos kerja-kerja menggerakkan pelabuhan Pulau Pinang. Jadi ini isu ini telah saya bangkitkan pada sesi parlimen yang lepas. Pada waktu itu, Timbalan Menteri yang menjawab, yang menggulung pada waktu itu, tidak memberikan pengesahan sama ada apa yang saya dengar adakah benar bahawa tidak dia dibagikan, penswastaan telah dibagikan kepada syarikat Tan Sri Syed Mukhtar. Jadi ini Seaport, syarikat Seaport Terminal ini adalah pemilikan Tan Sri Syed Mukhtar. Yang soalan yang saya ingin tanya ialah, mengapa tak ada tender terbuka untuk proses penswastaan ini? Benin Port Sdn Bhd ini, walaupun dia sudah di corporatize, tapi ini memang merupakan syarikat kerajaan. Dia adalah harta, property kerajaan. Nah, mengapa begitu banyak harta ya kerajaan telah diberikan kepada syarikat Syed Mukhtar? Bernas adalah salah satunya, ya, padi monopoli. Dan mengapa ini diberikan kepada syarikat Seaport Terminal tidak tanpa tender terbuka? Dan adakah proses penswastaan ini akan menjadikan Benin Port ini sebagai satu feeder port saja, seperti yang telah dikatakan oleh Chow Swee Lek? Chow Swee Lek katakan memang ini Benin Port telah menjadi feeder port kepada Port Klang dan juga Johor Port. Kita di Benin menganggap bahawa proses ini tidak adil kepada rakyat di Pulau Pinang dan juga di Northern Region. Kerana kita berpendapat bahawa Benin Port boleh dijadikan sebagai satu hub di serantau ini. Jadi ini kita suspect lah, ini kerana Chow Swee Lek juga dari Johor. Syed Mukhtar ada pelabuhan di Johor. Jadi mereka ingin menjadikan pelabuhan di Johor sebagai pelabuhan yang lebih besar dan lebih beruntung daripada pelabuhan Pulau Pinang. Kerana Pulau Pinang ini di bawah Pakatan Rakyat. Jadi saya meminta supaya Perdana Menteri memberikan penjelasan kepada rakyat mengapa ini diberikan tanpa tender terbuka. Okay, ya? Any questions? It's simple, ah. Okay. Thank you. MalaysiaKini.com. Kepada Malaysia Kini. Kepada Malaysia Kini.